Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pelajar salam sejahtera juga untuk kamu semua kita dah lihat tentang interface pada video kita yang lepas jangan kita lupa bahawa cell cycle terdiri daripada dua fasa iaitu interface dan mitotic phase jadi untuk video kita pada kali ini kita akan fokus kepada fasa yang kedua iaitu mitotic phase iaitu ini dikatakan sebagai satu fasa division division of what? So this is involve division of the cell to produce two identical number of chromosome. So semasa kita lihat mitotic phase ini, dia dilihat kepada dua. Yang pertama dipanggil sebagai nuclear division. So iaitu proses division of the cell melibatkan pembahagian nukleus. Jadi kamu boleh bayangkan pada daripada satu sel menjadi dua sel, ia akan bermula daripada tengah dahulu pelajar iaitu pada bahagian nukleus dia. Kemudian barulah division of cytoplasm berlaku. So nuclear division dipanggil sebagai mitosis iaitu a type of the cell division that produce two identical number of chromosome. Notkan juga dekat sini produce two identical number of chromosome. Sekiranya parent cell adalah empat kromosomnya, dia akan pastikan kepada daughter cell nanti juga empat bilangan kromosomnya Diikuti dengan cytoplasmic division kita namakan dia sebagai cytokinesis Semasa nuclear division iaitu mitosis ini terdapat empat fasa akan berlaku Yang pertama adalah prophase Lihat gambar ini pelajar masih ingat lagi tak gambar ini Gambar ini dipanggil sebagai duplicated chromosome pada waktu ini kromosom ini berada dalam keadaan two sister chromatid. So ada satu kromosom, dua kromosom, tiga kromosom, empat kromosom. Di mana keempat-empat kromosom ini sudah pun duplicate, duplicated ya. Sudah pun duplicate. Duplicated kromosom 1 2 3 4 ini mempunyai satu-satunya mempunyai two sister chromatid sister chromatid 1, sister chromatid 2. So ada dua sister chromatid untuk satu kromosom, dua sister chromatid untuk satu kromosom, dua sister chromatid untuk satu kromosom, dua sister chromatid untuk, untuk satu kromosom. Ini adalah prophase. Diikuti dengan situasi yang kedua apabila kita dapati bahawa wujudnya fasa yang kedua iaitu metaphase. Metafase akan kita kenal dengan gambar seperti ini di mana kromosom-kromosom tersebut disusun pada satu satah yang sama cantik keadaan tu. Kemudian berlakulah yang ketiga iaitu fasa anafase yang kita dapati bahawa kromosom tadi terpecah. Kromosom dalam keadaan sister chromatid tadi terpecah. So sister chromatid separate, sister chromatid separate, two sister chromatid separate, two sister chromatid separate, separate. Di mana setiap daripadanya akan ditarik ke sudut sana, tarik ke sudut sini. Ini dipanggil sebagai anaphase. Dan yang keempat adalah telophase. Apabila kromosom tadi sampai ke penghujungnya dan sampai ke penghujungnya, dia kembali menjadi keadaan yang kita nampak keadaan yang ada empat. Satu, dua, tiga, empat. Iaitu bilangan yang sama macam induk tadi. So, begitu juga sebelah sini ada satu, dua, tiga, empat. Dan bilangan empat ni adalah sama seperti situasi asalnya. Kalau asal ada empat, ini pun empat. Apa yang membezakannya? Empat kromosom dekat sini berada dalam keadaan two sister chromatids. Empat kromosom ini berada dalam keadaan single chromatids sahaja. Kemudian selepas kita belajar tentang division of the nucleus iaitu nuclear division maka kita akan bersedia untuk pembahagian yang berikutnya iaitu division of cytoplasm. Cytokinesis iaitu division of cytoplasm ini akan kita lihat dalam dua situasi. Yang pertama dia berlaku dalam animal cell, yang kedua cytokinesis yang berlaku pada plant cell. Bagi cytokinesis in animal cell ia akan melibatkan penghasilan satu furrow satu bentuk furrow yang dinamakan sebagai cleavage furrow so dia involve the formation of cleavage furrow highlight cleavage furrow apakah cleavage furrow ini kita akan lihat pada video kita akan datang berikutnya bagi plant cell dia melibatkan penghasilan cell plate formation of the cell plate highlight perkataan cell plate so apa yang kita kena faham pelajar dengan penghasilan cleavage furrow bagi animal cell dan dengan penghasilan cell plate bagi plant cell maka lengkaplah pembahagian sel tersebut daripada satu parent kepada two daughter cell di mana daughter cell ini mempunyai bilangan kromosom yang sama macam parent. So kita akan lihat sambungan video ini pada pelajaran kita akan datang jadi saya harap kamu dapat fahamkan konsep asas bagi mitotic division ini sebelum kita lihat dengan lebih lanjut pada video kita akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua.